second and fourth, Elaine So, Elaine So. Diamond Manager, Elaine So Elaine. DM Elaine So mula mengikut jejak ibu bapanya, MDDM Jennifer Tan dan Sony dalam membina kerjaya SNE pada umur 16 tahun. Walaupun usia masih muda, beliau sudah pun memahami semua ilmu tentang sistem, jenis pendidikan dan produk SNE. Baru-baru ini, Elaine juga memperolehi ijazah Sarjana Muda Pentadbiran Perniagaan di University of Hertfordshire. Selain itu, Elaine So yakin di antara sebab seseorang berjaya adalah kerana mereka sudi melakukan perkara yang tidak berani dilakukan orang lain. Kini, usahanya sudah membuahkan hasil ketika beliau berjaya menjadi Diamond Manager yang paling muda di SNE